Okay, selamat sejahtera ya. So saya sambung lagi in my last paparan YouTube. Saya bincangkan tentang struktur otak dan juga fungsi-fungsi otak. Hari ini saya specifically hanya akan bincangkan tentang saraf tunjang sahaja, struktur saraf tunjang, okay ya, dan juga di mana kita boleh jumpa tiga jenis neuron tersebut lah, okay ya. So, kita lihat ya, saya akan bincangkan tentang struktur dia dulu. Kita lihat. Okay ya. So ini ialah sebenarnya saraf tunjang ya, yang struktur saraf tunjang terdapat dalam terus vertebra. Okay ya. Okay, ini gambar aja dia menunjukkan saraf tunjang. Okay ya, saraf tunjang yang terdapat dalam terus vertebra. Okey ya. Terus vertebra ni kamu tahu kan ialah tulang belakang. Kita lah okey ya, tulang belakang. Kita punya backbone lah. Okey ya. Okey, sebenarnya saraf tunjang ni dia menghubung ke otak lah, okey ya. Dia menghubung saraf tunjang ni sebenarnya dia menghubungkan ke otak, okey ya. Dia hubung terus ke otak lah, okey ya. Hubung ke otak. Okey. Kita lihat, so ini ialah saraf tunjang yang ada dalam terus vertebra, okey ya, saraf tunjang. Okey. Dan ini ialah yang apa, yang branching out ni ya, yang branching out ni ialah yang kita panggil ganglion akar dorsal, okey ya. Ganglion akar dorsal. Okay ya, the one that is branching out ah, okay. Okay, saraf spinal ni lah yang akan apa kita kata bercabang lah menjadi akar ventral dan juga akar dorsal, okay ya, saraf spinal. Okay, dan ni lah vertebra kita punya tulang belakang kita. Okay ya, so apa yang kamu akan lihat gambar aja kat atas ni sebenarnya ialah keratan lintas ya. Itu ialah keratan lintas, okay, ya, yang kita akan lihat ni ialah keratan lintas. Maybe I use a different color pen. Kita lihat. Yang kita akan lihat ni ialah keratan lintas, okay, ya, keratan lintas saraf tunjang. Okay, saya naik ke atas. Okay, so that you can have a better view. Okay, ya. Okay, saya labelkan dulu. Okay, ya. So, dari sini ke sini ialah sebenarnya saraf tunjang kita. Okay, ya. Ini ialah pandangan atas. Okay, ya. Okay, ya. Saya lihat. Saya tunjuk sekali lagi. Kalau kita potong kat tengah-tengah, nampak tak yang ni, struktur ni yang berbentuk butterfly. Itu yang kita besarkan dia kat sini lah. Okay. Okay, can you see the edge type apa berbentuk edge tu? Itu yang sebenarnya ditunjukkan di sinilah sebagai keratan lintas saraf tunjang pandangan atas. Okay, ya, ni ialah pandangan atas. Okay, ya, pandangan atas. So kita merujuk kepada gambar rajah di atas. Saya melabelkan dulu ya dengan secara detail. Okay, ya. Yang saya lukis ni okey ya, yang rupa macam butterfly tu, ini yang kita panggil dia sebagai apa kita kata jirim kelabu. Okey ya, I label in red so that you can see. Okey, jirim kelabu. Okey ya, ni ialah jirim kelabu. Jap. (Tuh)
kirim ke labu. Okey. Okey, so yang luar ni nampak yang macam butterfly tu jirin kelabu. Kalau yang kat luar tu ialah jirin putih. Okey, jirin putih. Okey, tuliskan betul-betul. Sekejap, eh. Okey, jirin putih. Yang tengah-tengah tu ialah salur pusat. Salur pusat. Okey, salur pusat. Okey, ya. Inilah saraf spina, ya. Yang asalnya daripada saraf tunjang, ya. Berasal dari saraf tunjang. So, inilah saraf spina. Okey. Can you see where is it coming from? Can you see? Yang ni yang berasal daripada sel spina ni yang bercabang menjadi akar ventral dengan akar dorsal. Can you see? Sel spina dia bercabang menjadi akar ventral dengan akar dorsal yang berhubung kepada jirin putih dan jirin kelabu. Okay? Saya naik atas. Okay, kita lihat yang bengkak. Can you see? It's a bit swelling here. Bengkak sikit. Okay, itu ialah ganglion akar dorsal. Okay, itu ialah ganglion akar dorsal. Ganglion akar dorsal. Okay. Akar dorsal. Dan yang tak ada bengkak, dia sama je saiz dia, itu ialah akar ventral. Akar ventral. Yang ini dari sini sampai ke sini ialah saraf tunjang dia. Okey. Okey, so nampak saraf spina ni yang berpecah, ya. Saraf spina ni yang berpecah menjadi akar dorsal dengan akar ventral. Okey, ya. Okey, kita lihat. Saya bincangkan fakta ni menggunakan struktur yang kita labelkan tadi, ya. Okey. Kita lihat dia saraf tunjang ni dia menghubungkan otak dengan sistem saraf periferi. Okey, ya. So saraf tunjang dia menghubungkan otak dengan sistem saraf periferi. Okey, ya. Okey, saraf tunjang. Okay, ini yang penting, ini yang kita nak fahamkan. Okey, ya, saraf tunjang terdiri daripada jirin kelabu dengan jirin putih. Okey, ya, jirin kelabu dengan jirin putih. Okey, you can see, ya. Yang saya lorikkan ni ialah jirin kelabu. Okey, ya. Yang luar tu ialah jirin putih. Okey. Di bahagian tengah tu kita tadi ada labelkan salur pusat, kan? Salur pusat ni ialah mengandungi cecair cerebrospinal. Okey, ya, yang ni yang dia mengandungi cecair cerebrospinal. Okey, ya, dia mengandungi cecair cerebrospinal di salur pusat tu. Okey, ya. Dan saraf spina ni dia sebenarnya berasal dari saraf tunjang. Okey, ya, nampak tak? Ni saraf tunjang kamu, kan? Dari situ yang dia nampak dia bergabung menjadi saraf spina. Can you see that not? Okey, ya. Berasal daripada saraf tunjang. Okey, ya, it's actually branching out from the spinal cord. Can you see that? Okey, ya. Just follow the arrow, nampak? Okey. Dari sini ke sini. So actually coming out from the saraf tunjang. Okay, ya. Okay, so next one. Saraf spina ni dia sebenarnya bercabang membentuk akar dorsal dan akar ventral sebelum bersambung dengan saraf tunjang. Okay, ya. So it should go the other way round. Okay, ya. Nampak kalau saraf tunjang ni dia masuk. Okay, ya. Dia akan bercabang menjadi dua. Kepada
saraf tunjang tersebut. Can you see? Setiap saraf pinang bercabang dua membentuk akar dorsal dan akar ventral sebelum bersambung dengan saraf tunjang. Okay, ya? Yeah? If you come out from here as if it is branching out from the spinal cord. If you're going in, it's actually combining together lah. Okay, ya? Yeah? To form the spinal cord. Okay? Okay, akar dorsal. Ini yang kita nak bincang ni. Okay, ya? Yeah? Ada tiga jenis neuron. Yang pertama ialah interneuron. Okay, ya? Yeah? Yang kedua ialah neuron efferent. Neuron efferent. Okay, ya? Yeah? Yang lagi satu ialah yang dekat bawah ni, ya? Yeah? Ini ialah neuron efferent. Okay, ya? Yeah? Struktur dan fungsi neuron ni kita akan bincangkan dalam next video. Saya tak nak gabung semua, ya, sebab nanti jadi panjang sangat. So very difficult for you to follow. Okay, kita bincang ni je hari ni. Okay. So kita lihat, ya, ada tiga jenis neuron. Okay, ya, ada tiga jenis neuron. Maybe I use a different color pen. Okay, ya, interneuron, afferent, lagi satu efferent. Okey, tiga-tiga ni akan ditempatkan dalam saraf tunjang. Okey, di mana dia ditempatkan, ya? Kamu nampak tak? Bagi neuron efferent ni, dia beza sikit dengan neuron efferent sebab sel badan dia dekat tengah-tengah. Ini sel badan dia. Okey, ya? Itu ialah sel badan dia. So maknanya neuron efferent ni dia sebenarnya dia ditempatkan di sini. Can you see that or not? Okay, ya. Yeah. So neuron efferent ni ditempatkan di ganglion akar dorsal tu sebab dia nampak kembang sikit kat sini. Can you see that or not? Can you see this part? Dia kembang, kan? Semalanya neuron efferent tu ditempatkan di akar dorsal, ganglion akar dorsal. Okay, ya, yeah, tu sebab dia kembang kat sini sebab sel badan dia ada kat tengah-tengah. Okay, ya. Yeah. Interneuron pula ditempatkan di sini. Saya gunakan different color pen. Okay, ya? Interneuron pula ditempatkan di sini. Okay. Dan yang ini pula ditempatkan di sini. Okay, ya. Yang ni pula ditempatkan di sini. Can you see? Okay, ya. So you must understand the mesti faham, ya, posisi interneuron efferent dengan efferent dalam saraf tunjang. Can you see that not? Okay, ya, saya ulang balik. Yang pertama, saraf tunjang menghubungkan otak dengan sistem saraf periferi. Okay, ya. Okay, sistem saraf periferi terdiri daripada apa? Kita dah bincang in my last lesson, kan? Okay, anybody remember? Okay, sistem saraf periferi dia terdiri daripada saraf spina, dengan saraf cranium. Saraf cranium. Okay, ya, saraf spina dengan saraf cranium. Okay. So, di bahagian tengah saraf tunjang terdapat salur pusat yang mengandungi cecair cerebrospinal. Okay. Saraf spinal ni sebenarnya dia berasal daripada, can you see? Ni lah saraf tunjang, dia berasal daripada saraf tunjang. Okay, ya? Kalau you lihat dari sini, dia it's as if dia macam bercabang lah, bercabang. Dan membentuk balik saraf tunjang. So, it's like that. Okay, ya? So, saraf spinal ni dia akan bercabang menjadi dua. Satu ialah yang bengkak ni, itulah kita panggil dia sebagai ganglion akar dorsal. Okey, ya. Yang tak bengkak tu seperti biasa itu ialah akar ventral dan dia bersambung kepada saraf tunjang. Okey, akar dorsal, can you see? Dia mengandungi neuron efferent. Okey, ya, saya label ni dua, ya. Can you see neuron efferent? Okey. Yang ini ialah satu, iaitu di mana interneuron ditempatkan. Dan yang ini, sebelah sini, akar ventral ialah tempat efferent ditempatkan. Okay, ya? So, pengantaran impuls dia beginilah. Okay, ya?
It's like this. Yeah, so ke sini dipindahkan ke interneuron, kemudian dia dihantar balik. Okay, yeah. So itu cara dia menghantar impuls lah, tapi kita akan bincang lagi dengan lebih lanjut dalam next lesson. So hari ini hanya tentang saraf tunjang sahaja. You understand the structure, yang most important, yang paling penting, kedudukan afferent, interneuron dan efferent. Next lesson kita akan bincang tentang tiga neuron ini. Okay? Okay ya? So bahagian yang kamu kena hafalkan ya. Okay, let me maybe highlight some of it. Okay ya? Okay, saya highlight. Okay, dia menghubungkan otak dengan sistem saraf periferi. So saraf tunjang terdiri daripada jirim putih dan jirim kelabu. Okay, identify the position. Okay ya. Kat tengah-tengah tu ada salur saraf, salur pusat yang mengandungi cecair cerebrospinal. Okay, dan saraf spinal ni dia sebenarnya berasal daripada saraf tunjang. Okay ya, berasal. Yang penting akar dorsal. Akar dorsal mengandungi ni yang penting ya. Akar dorsal mengandungi neuron efferent dan akar ventral mengandungi neuron efferent. So interneuron ni dia berada di antara efferent dengan efferent. Okey, interneuron ni berada di antara, interneuron ni ya, berada di antara efferent dengan efferent. Dan yang paling penting sekali, fungsi saraf tunjang ialah dia mengawal tindakan terkawal. Okey ya. Dia mengawal tindakan terkawal. Itu ialah fungsi tindakan refleks ya. Sorry. Dia mengawal tindakan refleks. Saya ulang sekali lagi, fungsi saraf tunjang ialah mengawal tindakan refleks. Okey, that's all for today. Kita akan sambung in the next lesson ya, tentang jenis-jenis neuron, struktur dan fungsi dia sekali. Okey.